ada kertas, belum ada pen. pen tu boleh kertas, boleh ambil pen, boleh catitkan eh. sebab saya malam ni saya minta maaf banyak-banyak saya tak prepare slide eh. saya tak sempat sebenarnya nak prepare slide balik tadi pun dah lewat eh. so apa ni agak kesibukan sikit hari ni jadi saya tak sempat jadi saya sampaikan je lah kepada tuan-tuan perempuan eh. tuan-tuan perempuan tengok dan uh, ambillah pen dan kertas untuk catitkan lah apa yang saya nak sampaikan pada malam ni Okay saya nampak apa ni Saleha, Waalaikumsalam Puan Saleha, terima kasih Encik Syafarin Waalaikumsalam Dari Perlis Wallahualakbar Jauhnya Terima kasih Encik Syafarin eh Okay uh, Captain dah, kan? Terima kasih Captain uh, Tuan Mi Alfonso Waalaikumsalam eh. Puan uh, Rosli Az Puan ke Encik apa ni Encik ni Oh Encik Rosli Azhar Sorry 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 <laughs> Puan tadi kan eh. uh, Tuan Rashid pun ada eh. Tuan Haji Wahab pun ada uh, Tuan Loh pun ada Tuan eh. uh, Tuan Firdaus Putih, Waalaikumsalam. Cantik baju. Terima kasih. Terima kasih. Baju lama ni eh. Bukannya baju baru eh. Okay. Terima kasih semua yang dah join rancangan live kita pada malam ni dan uh, dah pun tekan button share tu. Eh. Saya appreciate sangat-sangat. Eh. Chapter dalam rancangan live saya pada malam ni lah macam ni lah bos seronok kan eh? bila kita berinteraksi kita boleh bersembang eh walaupun saya tak dengar suara tuan-tuan perempuan tuan-tuan perempuan yang boleh dengar suara saya eh tapi saya boleh baca komen-komen yang masuk ni eh keep on coming eh siapa-siapa yang nak komen nak tanyakan soalan silakan eh okay untuk topik pada malam ni penilaian JPPH eh macam yang saya dah uh, bagi dia punya kata apa mukadimahnya sebentar tadi eh bila kita kita nak buat permohonan pinjaman eh dengan pihak Lembaga Pembiayaan dan Perumahan Sektor Awam LPPSA. Okey, uh, khususnya lah eh untuk penjawat awam eh yang bekerja di sektor, sektor kerajaan boleh membuat permohonan pinjaman uh, perumahan dengan pihak LPPSA. Okey, jadi tidak boleh tidak bila nak buat permohonan uh, pembiayaan uh, perumahan daripada LPPSA itu Eh, kita melampirkan dokumen-dokumen uh, sokongan lah, dokumen-dokumen eh, sokongan. Eh, uh, ketika mana kita nak submit ataupun nak hantar serah permohonan kita kepada pihak LPPSA. Salah satu dokumen yang diperlukan ataupun uh, perkara yang diperlukan oleh LPPSA adalah laporan penilaian harta yang dikeluarkan oleh JPPH. Okey, Uh, untuk permulaan ni, nak bagi tuan-tuan perempuan uh, lebih jelas dan uh, faham lah tentang apa yang saya cuba nak terangkan kat sini. Beza okay. sekiranya tuan-tuan perempuan buat permohonan melalui pinjaman bank. Okay, pinjaman bank komersial eh, tak kisahlah pinjaman islami ke, yang konvensional ke, eh, kalau katalah kita buat permohonan dengan pihak bank, eh, maka kita perlu... Uh, kata apa, submit permohonan kepada pihak bank tu selepas kita menandatangani apa yang dipanggil booking form ataupun ETP lah, agreement to purchase. Okay, ha, so fahamkan kat situ lah perbezaannya. Bila kita nak buat permohonan dengan pihak bank, pihak bank perlukan apa ini ataupun booking form yang bagi membolehkan pihak bank meminta valuer. Ha, okay, valuer kat sini adalah valuer swasta lah. Eh, kalau kita buat permohonan pinjaman dengan pihak bank kita eh uh, submit kita punya permohonan tu eh kita punya permohonan kepada pihak bank tu dan pihak bank pula akan meminta valuer di pihak swasta eh ataupun valuer lah untuk membuat eh laporan penilaian eh bagi harta ataupun rumah yang kita nak beli tersebut okey berbeza dengan uh, pembiayaan uh, di LPPSA okey LPPSA pula submit permohonan tu eh kepada pihak LPPSA. Um, sekarang ni dah dibenarkanlah eh mengemukakan permohonan melalui booking form ataupun ATP tu pun dah dibolehkan. Awal tak boleh eh kita kena prepare dulu perjanjian jual beli. Perjanjian jual beli yang dah dimatikan stamp baru kita boleh submit permohonan kepada LPPSA untuk buat kita punya kata apa loan application submission lah. Uh, tapi sekarang sekarang ni dah kita boleh gunakan ATP ataupun booking form eh, untuk kita hantarkan kepada LPPSA eh, dan LPPSA dah boleh proses dah sebenarnya eh, permohonan uh, apa ni pembiayaan tersebut lah. Ha, cumanya eh, pihak LPPSA uh, kita tak boleh nak buat laporan penilaian ataupun nak dapatkan laporan penilaian daripada valuer swasta. Eh, kita perlu dapatkan laporan penilaian daripada dan perkhidmatan harta ataupun JPPH. Ha, ini sahaja eh, value yang diiktiraf oleh LPPSA. Eh. So mak maknanya kalau katalah kita dah hantar ke LPPSA, salah satu dokumen yang LPPSA perlukan adalah laporan penilaian yang dikeluarkan oleh JPPH. Okay, so um, kalau nak Cerita di dia ataupun dokumen ataupun borang yang digunakan tu agak panjang lah. Eh, tapi saya boleh ringkaskan di sini. Nama borang tu borang satu. Eh, borang satu tu biasanya kalau kita buat permohonan kepada LPP, salah satu dokumen yang kita perlu lampikan adalah laporan penilaian yang dikeluarkan oleh JPPH. Yang mana bila kita nak buat permohonan untuk dapatkan laporan penilaian tersebut, perlukan, kan uh, kita perlu gunakan borang satu. Ha, uh, so ada checklist lah, eh. ada checklist yang kita perlu kata apa lampirkan dan kita perlu hantar serah. Okay, jadi bila kita nak buat permohonan, kena dapatkan laporan penilaian daripada JPPH melalui penyerahan borang satu kepada JPPH. Okay, JPPH yang mana yang, yang akan buat penilaian tu dia tengok pada daerah locality ataupun location eh, uh, rumah ataupun tanah yang kita nak beli. Okay, sebagai contoh, katalah tanah yang kita nak beli itu adalah di Sepang. Eh, jadi kita kena hantar serah borang satu tersebut kepada JPP Sepang lah. Kita nak beli rumah kat Sepang, kita hantar ke Gombak. Ha, ataupun kita nak beli rumah kat Melaka, kita hantar ke Johor. Janganlah macam tu kan eh. Ha, so setiap daerah, setiap kawasan tu dia memang ada uh, jabatan penilaian dan perkhidmatan harta yang menguruskan bagi kawasan tersebut sahaja. Ha, jadi bila kita ni nak membuat permohonan kepada JPPH bagi mengeluarkan uh, dia punya laporan penilaian tu eh kita kena hantar ke kawasan yang berkenaan eh JPPH di kawasan yang berkenaan. Okey, sebagai contoh katalah eh macam saya menguruskan eh uh, apa ni perjanjian jual beli eh sebagai peguam yang menguruskan perjanjian jual beli dalam masa yang sama eh firma guaman saya juga adalah merupakan panel LPPSA. Eh panel LPPSA. Jadi kami juga boleh menguruskan eh, perjanjian Uh, pembiayaan lah eh, dengan pihak BPSA Dan kami juga bu Boleh membantu uh, Pemohon eh, um, What we call apa tu, Penjawat awam Yang ingin membuat permohonan Pinjaman kepada BPSA, kami juga boleh eh, uh, Melengkapkan dokumen Dan membantu tuan-tuan puan-puan semua undi meter tersebut kepada pihak LPPSA termasuklah dengan pihak JPPH. Okey. Jadi macam yang saya terangkan daripada awal tadi eh um, bila kita nak buat permohonan dengan bank kita boleh gunakan luar. Kita nak buat permohonan dengan LPPSA tak boleh tidak kita kena gunakan khidmat JPPH. Okey tu, tu perbezaan yang paling ketara sekali lah. Eh yang pertama. Okey. Alright. So maknanya fung fungsi JPPH untuk mengeluarkan laporan penilaian eh, laporan penilaian bagi, eh, uh, dikepilkan ataupun dilampirkan bersama uh, dokumen yang kita kepada LPPSA untuk membuat permohonan pembiayaan perumahan kita tadi. Okey, so bila kita dah submit borang satu kepada JPPH, JPPH akan ambil masa untuk proses eh, permohonan tersebut dan mereka akan mengeluarkan laporan penilaian terus kepada pihak LPPSA. Uh, maknanya kita Okey contohlah eh macam sekarang ni katalah kita baru nak buat permohonan dengan LPPSA and from scratch tak tahu apa benda nak buat okey boleh masuk ke laman web LPPSA boleh tengok kat situ ada checklist eh ada checklist yang kita perlu uh, comply dan juga kita perlu uh, apa tu pastikan yang dokumen-dokumen yang diperlukan tu adalah lengkap okey dan kita hantar dokumen tersebut kepada pihak LPPSA LPPSA pula permohonan dia ada dua eh, yang pertama kita kena kena buat secara eh, bila dah buat secara online kita kena print eh print dia panggil acknowledgement lah eh acknowledgement penghantaran tersebut secara online eh so kat situ ada borang yang kita perlu isi secara online dan bila kita dah isi dah submit kepada PPSA kita kena print eh print apa uh, orang kata apa uh, perserahan tersebutlah lah uh, perserahan uh, borang online tersebut kepada PPSA okey So, bila dah punya tanda tangan, eh, tanda tangan borang tersebut um, um, dengan disaksikan oleh uh, ketua jabatan ataupun majikan kita lah. Uh, sebagai contoh, katalah kita ni bekerja sebagai pensyarah. Uh, pensyarah di UKM lah sebagai contoh, eh. Okay. So, bila kita buat permohonan, kita dah uh, submit secara online, kita dah print, eh, dia punya borang serah, Eh, maka borang serahan tu kita kena tanda tangan dan juga kita kena dapatkan pengesahan daripada ketua jabatan kita lah. Kalau katalah sebagai lecturer di UKM, saya rasa mungkin aa, kita kena pergi ke lah? Eh, human resource department di aa, UKM and then kita kena dapatkan aa, pengesahan daripada majikan lah. Eh, so, majikan kena tanda tangan dan kena chop eh, dekat borang serahan yang kita dah print tadi tu and then dokumen-dokumen sokongan yang lain, eh, contoh macam kita punya payslip, kita punya Uh, surat pengesahan jawatan. Banyaklah eh dokumen-dokumen ni. -dokumen. Saya pun kalau nak sebut salah satu tu memang agak saya pun lupa sebenarnya eh. Saya tak ingat eh. Sebab malam topik berkenaan dengan permohonan LPC itu cuma saya nak kaitkan sikit eh dengan uh, laporan penilaian JPPH tadi tu. Okey dan uh, bila dah uh, dapatkan pengesahan daripada majikan eh dah tanda tangan daripada majikan dan chop tadi tu eh barulah kita akan hantar physical document. Maknanya tadi peringkat pertama hantar secara online eh, kena compilekan semua dokumen tu dan kita kena hantar physically kepada pihak LPPSA. Uh, hard copy tu kita kena hantar kepada pihak LPPSA secara physical lah. Uh, okay. So bila submit yang physical dokumen kepada LPPSA tadi, salah satu dokumen yang kita perlu lampirkan adalah eh, laporan penilaian daripada JPPH. Uh, sebab tu, Tu, bila kita eh physical document kepada PSA eh kita kena pastikan borang satu yang saya sebutkan tadi tu telah pun dihantar kepada pihak JPPH untuk buat proses penilaian hunter. Okey, so maknanya kita dah hantar ke JPPH, JPPH dah chop eh acknowledgement ataupun dah chop penerimaan dokumen tersebut. Eh maka dengan uh, penghantaran dokumen uh, borang satu eh dokumen yang kita nak hantar kepada LPBSE tadi itu kita kena kumpulkan termasuklah acknowledgement eh acknowledgement ataupun pengakuan serahan borang satu tadi kepada JPPH eh kita dan kita hantarlah kepada LPBSE physical document tu tadi ha, bila JPPH dah keluarkan penilaian eh laporan penilaian tu dah dikeluarkan eh maka JPPH akan terus terus maklumkan laporan penilaian tersebut kepada pihak LPPSA dan salinannya akan dimaklumkan kepada kita lah ha, sebagai pemohon tadi tu. Okey, itu eh uh, step adalah yang perlu dibuat eh, sekiranya kita ingin membuat permohonan pembiayaan eh, dengan pihak LPPSA untuk penjawat-penjawat awam yang apa ni bekerja di sektor kerajaan lah. Alright. So itu salah satu fungsi eh, pihak JPPH untuk membuat laporan penilaian bagi uh, permohonan pembiayaan dengan sektor uh, apa ni dengan uh, apa ni lembaga sektor awam eh, dengan RPPSA Okay itu yang pertama. Alright. Yang kedua eh Jabatan Pilihan Harta juga ataupun uh, JPPH ini tadi dia bertindak untuk, untuk menyediakan yang dipanggil laporan penilaian bagi menentukan uh, apa tu, nilaian sesuatu hartanah untuk proses apa yang dipanggil sebagai adjudikasi. Eh, adjudikasi untuk menentukan berapakah nilaian stamp duty yang boleh dikenakan untuk dokumen pindah milik ataupun MOT. Uh, yang ni tak kisah. Anda apa ni buat permohonan uh, kata apa anda sebagai orang kata apa bukan penjawat awam ke eh ataupun anda sebagai penjawat awam ke eh anda bila nak beli rumah eh dia ada satu proses yang mana kita perlu hantar serah eh dokumen secara uh, orang kata apa online eh melalui sistem yang dipanggil TPDS eh TPDS ni adalah untuk tentukan eh nilaian stamp duty yang boleh dikenakan eh terhadap pindah milik hartanah yang anda ingin beli tadi tu. Okay ingat eh saya pernah cerita sebelum ni dikenakan terhadap pembeli eh untuk apa ni proses uh, nak mematikan stem ataupun nak bayar duty stem eh kepada pihak lembaga hasil dalam negeri yang duty stem tersebut adalah pihak pembeli. Okay pihak penjual pula apa yang dikena eh penjual bila dia jual hartanah tersebut eh bila dia ada keuntungan eh contoh macam dia beli dulu 100 dia jual sekarang ni 200 ada keuntungan 100 ribu di situ yang penjual kena cukai itu adalah yang dipanggil sebagai cukai keuntungan harta tanah eh CKHT jadi jangan uh, kata apa terconfuse di situ ataupun salah fahamlah eh penjual kena CKHT eh pembeli dia kena apa uh, ni duty stamp okey jadi macam mana pihak lembaga hasil nak tentukan kan nilai yang duti stamp yang boleh dikenakan terhadap pembeli tadi tu. Okey, maka di situlah fungsi eh jabatan apa uh, ni penilaian dan perkhidmatan harta ataupun JPPH tadi eh dia yang akan buat laporan penilaian dan akan submit laporan penilaian tersebut kepada pihak lembaga hasil dalam negeri. Ketika mana eh peguam yang menguruskan uh, yang dipanggil uh, proses adjudikasi tadi tu, eh peguam yang menguruskan proses adjudikasi kita tadi tu dah submit eh borang TPDS kepada pihak Lembaga hasil eh TPDS tu stands for apa timbalan pemungut duty stamp ah panjang juga cerita kan eh TPDS tu stands for timbalan pemungut di sistem maknanya lawyer eh bila kita dah proses apa uh, peni perjanjian jual beli tersebut eh kita kena uh, hantar serah eh dokumen MOT ataupun borang 14A ataupun deed of assignment eh antara dua itulah eh kalau hartanah yang ada geran kita pakai borang 14A ataupun MOT eh kalau misalkan kata hartanah tu tidak ada geran kita pakai deed of assignment eh ataupun surat ikatan serahak eh lawyer kena hantar dokumen tersebut secara online melalui sistem TPDS tadi tu untuk eh apa ni eh mendapatkan eh apa yang dipanggil sebagai notis taksiran duty stamp daripada lembaga hasil dalam negeri Ha, dah pening dah tu eh, dah pening dah tu. Okey tak apa. Saya cuba bagi mudah. Okey you all nampak kan macam ni je. Tadi saya dah cerita eh sebenarnya penilaian yang dibuat oleh jabatan apa penilaian dan perkhidmatan harta dia yang akan tentukan berapa sebenarnya nilai harta yang kita nak beli tadi tu. Okay so bila kita submit eh bila peguam submit dokumen TPDS kepada lembaga untuk mentaksirkan Eh berapakah nilaian duti stamp yang boleh dikenakan untuk urusan jual beli rumah tersebut ataupun tanah tersebut? Eh dia akan hubungi ataupun mendapatkan khidmat daripada Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta eh bagi menentukan eh berapakah nilai hartanah yang kita nak beli tadi tu. Okey. Kalau tuan-tuan perempuan boleh recap balik eh. Saya pernah cerita dalam uh, siaran live saya beberapa minggu ke beberapa bulan ni masih ada terangkan. Eh tuan-tuan perempuan jangan salah faham. Eh kadang-kadang bila dalam perjanjian jual beli contoh katalah kita dah bersetuju nak beli rumah eh dengan harga seratus ribu. Okey sedangkan eh sedangkan nilaian rumah tersebut adalah 100 apa ni seratus lima puluh ribu lebih lima Okey. yang menentukan nilaian rumah tersebut ataupun tanah tersebut eh bukannya kita sebagai pembeli ataupun penjual tu sebagai penjual tidak yang menentukan tanah ataupun rumah tersebut adalah jabatan penilaian dan perkhidmatan harta even though eh walaupun kita tulis dalam perjanjian jual beli dan juga borang pindah harga balasan ataupun apa ni uh, harga belian eh, rumah ataupun tanah tersebut kita letak seratus ribu eh, tetapi sebenarnya ia kepada budi bicara JPPH untuk menentukan nilaian sebenar tanah ataupun rumah tersebut berdasarkan kepada penilaian yang aa, itu hakikatnya eh katalah tadi kita letak harga dalam SMP tu RM100,000 eh tapi sebenarnya pihak JPPH nilaikan harta tersebut ataupun tanah RM150,000 maka duty stamp yang dikenakan terhadap pembeli adalah berdasarkan kepada jumlah yang dinilaikan oleh JVPH RM150,000 ha, jadi kita kena bayar duty stamp berdasarkan kepada nilai 150000 bukan berdasarkan kepada nilai 100000 itu tadi ha, agaskan di sini eh, supaya tu tu puan-puan jangan salah faham eh dan jangan rasa dah hebat sangat ataupun dah teror sangat eh konon-konon berpakat penjual eh katalah eh bang saya nak beli rumah abang ni tapi boleh tak kita buat dummy eh buat dummy eh istilahnya dummy di situ eh kita buat magic eh eh dan kita letak harga rumah tu seratus uh, aa apa ni seratus ribu kita kurangkan harga dia bang eh boleh tak bang eh? Saya minta tolong abang. Saya nak saya nak kurangkan duty stamp yang saya kena bayar. Abang letakkan harga dalam SMP tu RM100,000. Tapi saya bayar kat abang RM150 lah. Ha, saya bayar kat abang RM150 ikut apa yang abang nak jual tadi. Kan? Ha, cuma nak kurangkan duty stamp. Saya minta abang let, apa ni setuju untuk letakkan dalam SMP tu harganya RM100,000. Apa ni 100000 bukan RM150,000. Okay. Hati-hati eh. Tuan-tuan perempuan semua eh perlu berjaga jaga-jaga eh bukan abang tu sebagai penjual yang tentukan nilaian harta tu tapi sebenarnya yang menentukan nilai harta tu adalah pihak JPPH eh Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta. Kalau pihak JPPH, eh bahawa harga rumah ataupun tanah tersebut adalah satu ratus lima puluh ribu ataupun even lebih eh katalah dia nilaikan harta tu seratus RM180,000 macam mana yang kita letakkan dalam SMP eh maka duty stamp yang kita kena bayar kepada lembaga hasil dalam negeri adalah berdasarkan kepada laporan penilaian yang dikeluarkan oleh JPB tadi. Dia nilaikan harta tu sekitar 80 maka stamp duty yang kita kena bayar sekitar 80000 lah. Uh, Okey so uh, pengiraan stamp duty, macam mana uh, kalau saya boleh imbas balik eh, yang saya pernah tegangkan dulu eh simple je Eh stamp duty ni makin tinggi harga rumah makin tinggilah dia punya stamp duty yang dikenakan. Okey, contoh macam katalah tadi tanah 100,000. Kalau 100,000 stamp duty-nya 1% eh daripada harga 100,000 iaitu RM1,000 lah. Ah uh, so kalau katalah eh nilaian yang, yang dikeluarkan oleh JPPH dia nilai per rumah tu harganya ribu Uh, maka kita kena bayar kepada lembaga hasil dalam negeri stamp duty berdasarkan kepada harga RM150,000 tadi lah bukan kepada harga RM100,000 maknanya lagi mahal stamp duty yang kita kena bayar dalam negeri uh, so kena berhati-hati eh. jangan rasa kita ni dah pandai sangat eh. kita rasa kita boleh uh, manipulate keadaan tu dan kita nak autarkan si apa ni Ni JPPH negeri, kita letak nilai dalam SMP tu lebih rendah berbanding dengan nilai asal ataupun nilai sebenar. Eh, maka eh, kalau misalnya kata JPPH dah cek tanah ataupun rumah tu nilainya lebih stamp duty yang kita kena bayar pun ikut nilaian yang lebih tadi tu. Ha, bukan ikut nilaian yang kita buat dummy ataupun yang kita cuba nak menipu dalam SMP tadi tu lah. Ha, so kena berhati-hati tuan-tuan perempuan semua eh. Okay saya masuk apa ni sekejap uh, sambung sekejap lagi saya tengok dulu soalan ataupun uh, apa tu komen-komen yang masuk oh apa ni uh, saya nampak Tuan Khalid kat sini Aki sangkut-sangkut ya -sangkut. eh, oh sangkut-sangkut ke Tuan-tuan perempuan boleh dengar dengan jelas tak ataupun masih sangkut-sangkut lagi apa ni moto video saya ni saya minta maaf banyak-banyak sebab mungkin apa ni connection tak berapa cantik pada malam ni kalau ada apa-apa masalah boleh eh, apa ni, ataupun tak tak nampak saya punya video ataupun video sangkut-sangkut ni oh masih lagi eh okey saya minta maaf lah eh, saya tak tahu nak buat macam mana sebab connection ni memang setakat mana yang ada ni saja saya tak boleh nak nak alter ataupun nak repair balik sangkut-sangkut eh Aduh, okey tak apa, insyaAllah nanti apa ni saya cuba perbaiki untuk minggu-minggu akan petang lah eh So malam ni saya minta maaf sebab connection wise ni memang okey apa ni Fidaus pun cakap sangkut, Cap pun cakap sangkut-sangkut kadang-kadang eh Line slow kadang-kadang sangkut, Okey, line kurang kot, Okey, saya minta maaf lah banyak-banyak eh sebab Saya tak tahu apa masalahnya, tak ada apa-apa problem tapi malam ni sangkut-sangkut lah eh So saya harapkan apa yang saya sampaikan tadi tu tuan-tuan perempuan boleh faham eh. Uh, kalau misalnya kata dia tak jelas nak tanya Tanyakan soalan tu boleh masuk main. Eh? Saya cuba jawab satu persatu. Kalau katalah video saya ni, mutu video saya ni tak berapa clear, eh, tuan-tuan perempuan nak tanya soalan, saya akan jawab melalui komen tu juga nanti. Eh, lepas habis siaran live ni, nanti saya akan jawab melalui komen. Okay, alright. So, kesimpulan yang saya nak sampaikan pada malam ni. Okay, dua perkara yang saya nak tegaskan pada tuan-tuan perempuan, perempuan semualah. Okay. Yang pertama, okay, kalau kata kita nak dapatkan uh, what we call uh, uh, perbiayaan uh, sebagai penjawat awam eh kita nak dapatkan perbiayaan daripada LPPSA eh maka kita, kita kena eh, dan kita kena orang um, kata apa sedia maklum bahawa penilaian yang apa ni dikeluarkan oleh JPPH eh kadang kala ataupun tak Uh, apa ni memihak kepada kita sebab apa kadang-kadang laporan penilaian yang dikeluarkan oleh pihak JPPH eh biasanya lebih ren, eh, penilaian yang dikeluarkan oleh pihak valuer swasta okey ini hakikat yang sebenar okey sebab saya ada banyak kes sebenarnya eh saya ada banyak kes yang mana bil pembeli tu dia nak buat pinjaman dengan bank dia dah check eh market value dengan pihak bank contohlah katalah bank punya valuer boleh nilaikan hartanah tersebut pada harga okey tapi bila dia buat permohonan dengan pihak LPPSA eh LPPSA dia gunakan JPPH untuk buat apa ni laporan penilaian pihak JPPH mengeluarkan uh, apa tu uh, mentaksirkan uh, harga ataupun nilai hartanah tersebut lebih rendah berbanding dengan valuer swasta ataupun valuer yang bank lantik tadi itulah uh, jadi bila tuan-tuan perempuan nak buat pinjaman dengan PPSA, saya nak sihatkan tuan-tuan perempuan sebaik-baiknya kena ada duit untuk di standby sekiranya eh sekiranya uh, laporan penilaian BPH tu nilainya lebih rendah berbanding dengan uh, punya value bank uh, punya laporan penilaian. Uh, sebab tu kita nak buat pinjaman dengan kadang-kadang eh Especially uh, dekat kawasan yang uh, kurang banyak uh, transaksi jual beli lah. Uh, okay. Kawasan tu mungkin, mungkin uh, semata-mata eh mungkin dekat kawasan pinggir bandar eh. Kawasan yang kurang ada transaksi jual beli eh dan uh, belum ada lagi what we call apa tu benchmark. eh base Sebelumnya eh yang menggunakan uh, apa ni pembeli yang menggunakan pembiayaan dengan apa ni pihak LPPSA Ha, jadi kemungkinan rumah yang tuan-tuan perempuan kes yang pertama eh, yang buat permohonan dengan PPSA. Ha, jadi bila kes yang pertama dia orang tak ada lagi presiden ataupun uh, sampel ataupun nak eh kes-kes yang terdahulu uh, biasanya tendensi untuk JPPH keluarkan laporan penilaian lebih rendah berbanding dengan laporan penilaian yang dikeluarkan oleh uh, bank swasta tu memang ada. Puan Uh, perlu faham juga eh, LPBC pun menghendaki tuan-tuan perempuan menandatangani satu dokumen eh, dokumen yang dipanggil sebagai aku janji eh, aku, apa, apa ni uh, peminjam eh, wording dia lebih kurang macam tu lah aku janji peminjam untuk eh, membayar wang beza uh, wang beza ni maksud dia apa? wang beza ni maksud dia perbezaan di antara jumlah pinjaman yang di luluskan jual. Okey katalah harga jualnya adalah dua ratus ribu. Okey LPPSA meluluskan pinjaman berdasarkan kepada laporan penilaian yang dikeluarkan oleh JPPS tadi itu seratus eh maka ada wang beza dua puluh ribu kat situ yang kita sendiri kena top up. Okey jadi kita bila nak buat permohonan dengan LPPSA memang kita kena tanda tangani satu borang yang dipanggil eh, akuan untuk membayar wang beza oleh pihak peminjam. Ha, jadi bila tak dapat nilaian yang seperti mana yang kita kehendaki eh, macam tadi kita nak beli rumah RM200,000 tiba-tiba laporan penilaian yang dikeluarkan oleh JBPH tu cuma RM180,000 eh, maka kita perlu top up menggunakan duit kita sendiri eh, untuk membayar wang beza kepada pihak penjual tadi tu. Okey, ada yang tanya saya eh, adakah dibolehkan ataupun dibenarkan eh, sekiranya kita dah dapat surat tawaran daripada LPPSA tadi, kita tengok. Dia punya pembiayaan ataupun jumlah yang diluluskan tu lebih rendah berbanding dengan apa yang kita pohon. Eh, kita batalkan permohonan kita kepada pihak LPPSA tadi. Okey, jawapan kepada soalan tu boleh, tak ada masalah. Eh, tuan-tuan dan -tuan, puan, bila katalah dapat aje Eh, surat tawaran ataupun letter offer yang dikeluarkan oleh pihak LPPSA eh, bila tuan-tuan perempuan tengok surat tawaran your favor eh, tak memihak kepada tuan-tuan perempuan eh, harga yang di uh, apa ni, nilaian yang di, diletakkan oleh pihak LPPSA itu lebih rendah daripada apa yang tuan-tuan perempuan LPPSA eh maka eh tuan-tuan berhak untuk tidak menerima eh ataupun membatalkan eh, pembiayaan ataupun permohonan tersebut kepada pihak LPPSA lah. Tak ada masalah. Boleh. Eh, boleh. Cuma tuan-tuan perempuan kena cek balik eh, dengan penjual. Katalah eh, penjual tadi menjual rumah tersebut dan tuan-tuan perempuan membeli rumah tersebut melalui ejen hartanah ataupun rent eh, dengan perunding hartanah. Bila buat permohonan untuk LPPSA, eh, selalu rent, eh, tuan-tuan perempuan letakkan eh terma tambahan eh di dalam booking form yang tuan-tuan dan -tuan, puan-puan tanda tangan ni dengan apa ni ejen ataupun perunding hartanah tadi eh di mana di dalam borang ataupun booking form tersebut ataupun ATP tersebut eh baik-baiknya tuan-tuan puan, puan masuk sekiranya loan tuan-tuan puan tidak diluluskan pada harga sekian-sekian Ha, katalah harga rumah yang kita nak beli tu RM200,000 dan kita tahu kita layak eh, dari segi kelayakan tu tak timbul isu. Kita dah cek kelayakan kita eh, berdasarkan tangga gaji kita dah tahu dah kelayakan kita berdasarkan tangga gaji tu kita layak untuk membeli rumah harga RM200,000. Semua yang kita risaukan kat sini adalah laporan penilaian yang dikeluarkan oleh JPPH. Kan eh? So kita boleh minta eh, pihak perunding hartanah tadi meletak bahan ataupun klausa tambahan di dalam booking form tersebut dengan menyatakan eh bahawa sekiranya laporan penilaian yang dikeluarkan oleh JPPH adalah eh berbanding harga RM200,000 tadi eh maka eh kita sebagai pembeli berhak untuk tidak meneruskan pembelian dan eh earn cengkeram yang dah dibayar kepada agensi eh hartanah yang apa ni uh, menerima bayaran earnest deposit tersebut eh boleh memulangkan bot kepada kita sebagai pembeli. Uh, kita minta ren ataupun ejen hartanah untuk masukkan klausa tambahan tersebut di dalam booking form tu tadi. Kalau tak letak secara verbal sahaja yang kita cakap atau secara lisan sahaja yang kita cakap pada ejen eh benda tu sebenarnya tak memadai. Jadi saya syorkan tuan-tuan pun -tuan perempuan berunding harta ataupun dengan ejen eh pastikan yang tuan-tuan perempuan letakkan terma ataupun klausa tambahan tersebut di dalam booking form sebab isunya kita kita tak selagi mana permohonan kita tu tak diproses selagi mana pihak JPPH tak keluarkan laporan penilaian eh selagi itulah sebenarnya kita tak boleh nak kenal berapakah sebenarnya nilaian hartanah tersebut yang dinilaikan oleh pihak JPPH JPPH tak sama eh tuan-tuan puan-puan macam kita check dengan value bank eh value bank phone call kita boleh tanya dia secara lisan eh kita boleh dapatkan laporan penilaian tu beforehand eh, kita boleh dapatkan awal eh, tapi dengan pihak JPPH minta maaf banyak-banyak eh, ada kenalan di bahagian uh, yang berkenaan tu mungkin boleh tanyakan secara dia apa di kepada dia secara directly lah eh, tapi kalau kita tak kenal sesiapa even saya pun eh, saya pun bukan eh, kita buat permohonan tu memang kita hantar Eh, selepas dah hantar tu kita tunggulah penilaian tu keluar barulah kita tahu berapa sebenarnya nilaian eh, hartanah tersebut. Uh, itu dia punya orang kata apa setback dia lah. Eh? Dia punya disadvantage. Bila kita buat loan dengan BPSA kita risaukan kat situlah. Uh, dan saya selalu syorkan tuan-tuan perempuan. Bila nak buat loan dengan BPSA eh kena ada duit tambahan yang kita simpan eh sekiranya berlaku masalah eh JPBH punya penilaian tu lebih rendah berbanding dengan eh uh, Uh, apa ni dengan uh, penjual tadi sekurang-kurangnya kita ada backup eh. kita ada backup kita ada duit kita sendiri hmm. untuk top up duit yang tak cukup tadi tu uh, okey itu poin yang pertama yang tuan-tuan perempuan kena faham note di situ eh right uh, okey jap eh. saya tengok soalan-soalan yang masuk ni sangkut-sangkut Allahuakbar minta maaf banyak-banyaklah eh Sang muka saya apa ni tak berapa handsome tu tak ada masalah sangat kan eh suara saya tu eh kalau misalnya kata tak dengar dengan jelas tu saya minta maaf banyaklah eh. saya risau kalau misalnya kata saya cakap tu tak sampai katalah ada soalan yang tentu perempuan, -perempuan nak tanyakan insyaAllah saya apa ni akan reply apa ni komen tu nanti kemudian lah eh okay, ada soalan daripada Tuan Fidaus kat sini eh coach bolehkah saya nak tukar dari bank ke LB Eh boleh ini kita panggil apa ni uh, kalau katalah Fidaus belum sign lagi letter offer eh dengan pihak bank eh ataupun dah tersign dah. Eh Fidaus kena pastikan eh kena pastikan terma yang terkandung di dalam letter offer tersebut adakah membenarkan eh Fidaus untuk batalkan eh uh, kemahan tawaran yang dikeluarkan oleh pihak bank tadi itulah. Okay, kalau katalah dalam uh, letter offer yang dikeluarkan oleh pihak bank tadi tu tak membenarkan kita untuk membatalkan dan uh, memang kalau misalkan kata dalam letter offer tu tak ada cakap pun eh dia menghalang kita daripada membatalkan apa uh, ni penerimaan tersebut then by all means tak ada masalah kita boleh tukar kepada FBSA kemudian kalau katalah Fidaus sekarang ni dah pun buat financing dengan bank eh dah terima dah pun kunci rumah eh ataupun dah orang kata apa uh, loan installment dengan eh later on eh katalah okey yang satu ni kena hati-hati sikit eh, yang saya nak tegangkan ni kena hati-hati sikit dalam data offer tu dia ada nyatakan eh biasanya bank dia ada tempoh eh, lock in period ataupun tempoh uh, yang mana kita tak boleh nak batalkan kita punya uh, pembiayaan dengan pihak bank tadi eh untuk tempoh tertentu eh biasanya bank akan kenakan uh, Uh, log in period paling tidak pun mungkin dalam tempoh 3 tahun lah. Uh, so kena check eh. Sesetengah bank dia kenakan log in period. Ada setengah bank tu tak kenakan log in period. Eh, jadi kita kena tengok dalam letter offer tu macam mana. Kalau ada log in period sampai log in period tu habis lah. Uh, baru kita buat refinancing dengan PPSA uh, boleh kita boleh buat apa ni refinancing dengan pihak LPPSA kemudian lah. Uh, cuma kandung dalam uh, penilaian offer yang kita sign dengan pihak bank tadi tu. Eh, kalau ada lock-in period dan kena tunggu habis saja lock-in period tu baru kita buat refinancing dengan pihak. Alright. Mas, apa khabar Mas? Waalaikumsalam. Terima kasih Mas. Okay. Cik Aziz ada tanya ni. Coach, tanya sikit. Sales tax 6%. Siapa sepatut bayar daripada kosan atau 3%? Uh, <laughs> ni soalan ni kena tanya prinsipal ni. Eh, Cik Aziz kena tanya prinsipul masing-masing eh. Ikut perasaannya eh sales tax ni sepatutnya kena bayar adalah penjual. Eh sebab penjual yang lantik tuan-tuan perempuan sebagai perunding hartanah untuk bantu mereka menjual hartanah yang uh, mereka ingin jual. Kan eh kita sales tax memang 6%. Eh ada agensi yang kenakan ada agensi yang tidak kenakan. Okay. Kalau tanya saya lah eh. Kalau tanya saya kalau saya sebagai saya sebagai pembeli memanglah saya marah kenapa saya nak kena bayar sales tax sedangkan saya nak beli rumah yang memang eh tuan jual kepada saya kan kenapa kan sales tax tu pula eh ha, so memang pada dasarnya eh dalam urusan jual beli bila penjual melantik seorang ejen hartanah ataupun perunding hartanah hal tu perlu diterangkan terlebih dahulu yang eh, agensi akan membayar SST kepada pihak custom. Okey, dan SST tersebut perlu buat. Eh, kena terangkan awal-awal. Eh. So, maknanya dalam kes macam ni, eh, Cik Aziz tanya balik dengan prinsipal. Eh. Tanya balik dengan prinsipal. Biasanya kalau kata katalah 3.18% kan eh 0.18% tu eh yang mana kita kutip daripada uh, earnest deposit eh, saya sebagai pembeli, sebagai contoh saya nak beli room king, eh, biasanya agensi minta saya bayar 3.18% yang 3% tu uh, 0.18% tu adalah sales tax yang 3% tu adalah uh, deposit punya, punya payment lah, uh, jadi yang 0.18% tu sebenarnya dikira sebahagian daripada harga jual beli, eh, part of the selling price eh, yang kutip eh, bagi pihak penjual. Uh, ha, okay, jadi bila kita nak riliskan kita apa ni penjual punya portion, eh, penjual punya portion sebenarnya tu dah ambil kira 0.18% tu sebagai sales tax yang kena dibayar oleh penjual tadi itulah. Ha, jadi berbalik kepada soalan Cik Aziz eh, siapa yang sepatutnya bayar I eh, uh, kata apa prosedurnya eh, sales tax tak boleh dikenakan kepada pembeli eh ia patutnya dijelaskan ataupun ditanggung oleh ha, uh, that's why bila kita um, apa tu ini minta maaf cakap lah eh saya cakap ni berdasarkan kepada pengalaman saya dan juga pengalaman. kalau saya diminta untuk menasihatkan bakal-bakal penjual nak pilih eh brand ataupun ejen mana untuk melakukan transaksi jual beli kalau single sen Single-single sen single pun dia berkira. Eh? Tak nak bayar lebih. Kan? Tak nak bayar lebih. Sales tax tak nak bayar lebih. Apa semua tak nak bayar lebih kan? Okay. Mungkin saya jual tadi tu. Pilihlah agensi yang tidak kenakan sales tax. Ha, nah, minta maaf cakap lah eh. Kalau mungkin ada abang-abang principal kat sini eh. Kawan-kawan sahabat-sahabat saya yang uh, sales tax. Eh, sebab saya rasakan bahawa benda tu memanglah tuan-tuan perempuan diwajibkan untuk bayar sebab itu kehendak kerajaan kan. Kena bayar sales tax tu kehendak kerajaan. Ada je agensi yang tidak mengenakan sales tax. Kan? Ha, jadi kalau penjual tanya saya, tuan nak pilih agensi untuk saya lantik sebagai ejen uh, tanah ni perlu ke saya lantik sales tax? Jadi jawapan pada soalan tu saya akan cakap terpulang pada tuan-tuan perempuan semua. Kalau saya jadi tuan-tuan perempuan, mestilah saya pilih untuk jimat. Kenapa saya nak kena bayar sales tax rather than saya boleh yang tak kena dengan sales tax, betul tak? Eh, logically speaking macam tu lah kan eh. Ha, so lah, eh. Cik Aziz tanya soalan ni saya kena jawab lah kan eh. So bila saya jawab macam tu, penjual sah, sah dia pergi lah. Dahlah kena bayar commission. Lepas tu kena bayar sales tax pula kan eh. Ha, sedangkan dia boleh aja cari agensi yang tak mengenakan sales tax. Kan? Ha, jadi kalau tanya saya, better dia pilih agensi lah. Kan? Dia boleh jimat kat dia. Eh? Okay, Tuan Abdul Muhaimin ada tanya ni, Coach, adakah JPPH hanya akan bagi value yang tinggi untuk rumah yang dah undergo ada plan yang dah submit secara sah? Kalau tak ada, hanya bagi value berdasarkan yang standard saja. Okay. Pada dasarnya, ya. Eh? kalau so I mean uh, tengok even Valuer Bank pun eh yang buat uh, pinjaman dengan bank swasta sekalipun yang eh, bukan dengan pihak apa ni LPPSA and eh, bank swasta pun dia akan tengok kepada uh, renovation yang dah diakui uh, akui ataupun yang dah dikeluarkan uh, kelulusan uh, untuk uh, mengambil kira tambahan ke atas rumah tersebut Ha, sama je eh dengan JPPH pun sama juga eh kalau katalah kita buat renovation buat major renovation, eh, structure tukar dan sebagainya eh tengok-tengok uh, kelulusan yang dikeluarkan oleh majlis eh kebarangkalian untuk benda tu diambil kira sebagai structure tambahan ataupun renovation tambahan kat atas rumah ter tersebut agak um, tipis kata tipislah ha, agak tipis eh jadi kalau tuan-tuan perempuan boleh recall balik, saya pernah bersiaran secara live dengan uh, SR apa, ni, apa ni sahabat saya eh, berkenaan dengan penilaian, eh, uh, uh, topik penilaian uh, apa ni Hartanah. Okey, boleh tengok balik YouTube channel uh, Hartanah dan anda uh, boleh kan uh, SR Nurullah cerita tu lah. Eh, kalau ada renovation yang dah dibuat eh, tidak mendapat kelulusan ataupun tak ada apa ni akuan pelan dan sebagainya oleh pihak PBT eh, kebanyakan barangkali ambil kira uh, menambahkan nilai uh, rumah ataupun uh, hartanah tersebut agak tipis lah. Eh, Sebaik-baiknya bila kita buat renovation, eh, kita dapatkan pihak PBT untuk eh, memastikan nilaian hartanah yang kita buat renovation tadi tu akan eh, meningkat lah. Eh. Sebab benda tu penting sebenarnya. Eh. Kalau kita buat structure punya uh, ni renovation um tak mengikut speseku apa spesifi spe specification uh, specification yang ditetapkan oleh pihak majlis. Kuanya sangat besar tuan-tuan puan eh. Kalau katalah structure tu retak ke, pecah ke, tiba-tiba roboh ke, uh, tak kenianya kan eh bahaya sebenarnya eh. Kalau kita mendapatkan kelulusan daripada PBT tu eh kita nak jimat sikit tapi hakikatnya sebenarnya kita akan berada dalam keadaan yang lebih rugi. Eh, kalau kata telah benda tu, eh, kita nak claim insurans apa semua pun tak boleh. Kan eh, so sebaik-baiknya bila nak buat renovation tu dapatkanlah kelulusan. Eh, worst come to worst, katalah awal-awal dulu bila buat renovation, sekarang ni rumah tu dah siap dah pun, eh, cubalah eh, cuba berunding dengan pihak PBT, tengok macam mana eh, ada tak cara dia orang boleh, uh, orang kata apa, bagi dengan struktur yang sedia ada tu tanpa perlu merubuhkan apa yang dah dibuat tu lah uh, boleh bincang dengan PPT eh. so sebaik-baiknya kita dapatkan lah eh, uh, sijil kelulus list eh, untuk pastikan yang kita uh, duduk dengan selamat eh, dapat peace of mind lah kat situ kan eh. tu yang lebih mustahak lebih penting lah eh. okay. terima kasih Mai. Okay, uh, um, Tuan Syafarin ada tanya. Sorry, pembeli kena duty stamp, penjual kena cukai apa? Penjual kena CKHT, cukai keuntungan harta tanah. Ha. Keuntungan harta tanah eh. CKHT. Eh, sorry lah, mungkin mutu suara saya tersekat-sekat ni. Eh. Tak berapa dengar tadi. Okay, Firnita kasih eh, Puan Fir. Eh, Puan Fir, Fir pula. Puan... Sorry, Sasulita. Waalaikumsalam eh. Uh, okay, Muaz ada tanya ni. Waalaikumsalam Muaz. Okay, if value dari JPPH rendah dari harga jualan rumah, boleh appeal and ada harap ataupun revise by JPPH value rumah tu? Oh memang muktamad value dari JPPH tu. Okay. Soalan yang baik Muaz. Okay. Kita boleh eh merayu untuk nilai yang tu below oleh JPPH. Eh. Ada kes-kes saya. Nanti sekejap lagi saya akan sharekan ni eh, macam mana situasi yang saya hadapi. Ada beberapa kes, bukan satu, banyak sebenarnya eh. Banyak kes-kes saya yang mana buat PA cerita lain, yang mana stamp duty dengan apa LHDN cerita lain. Dan nanti saya akan tegangkan, saya akan ceritakan dengan tuan-tuan puan. So berbalik pada soalan Muaz tadi, saya nak bagi jawapan kat situ. Eh, kasa infringe ataupun kita rasa Teraniaya, eh dengan laporan penilaian yang dikeluarkan oleh pihak JPPH kita boleh buat rayuan kepada JPPH untuk eh menilai semula eh uh, harga ataupun uh, nilaian hak tanah tersebutlah. Uh, boleh kita boleh buat rayuan eh ada cara nak buat rayuan tu. Eh biasanya lawyer tahu macam mana. Dan uh, macam saya beritahu tadi nak buat permohonan uh, loan ke LPPSA biasanya peguam yang panel APS ini tahu cara macam mana nak submit meet permohonan. Itu juga dengan proses untuk adjudikasi ataupun nak buat adjudication stamp duty itu pun memang kerja peguam eh. Bukan kita sebagai pembeli yang buat. Eh bukan kita sebagai pembeli yang submit lembaga hasil dalam negeri eh. Semua urusan TPDS dan sebagainya itu, itu yang uruskan tu adalah peguam. Ha eh peguam eh. Nah, tunjuk ni lah muka ni. Ya. Ni peguam. So jangan risau eh kalau nak buat permohonan, nak buat rayuan dan sebagainya pun nanti peguam juga yang kena uruskan. Ha okay. So jawapan kepada Muaz tu memang boleh eh tak ada masalah boleh. Okay. Alright. So saya nak cerita sikit. Cerita sikit dasarkan kepada pengalaman saya eh ada beberapa kes eh yang saya hadapi. Kes yang pertama eh, yang yang pertama sila eh, klien uh, saya ni nak buat pinjaman uh, perumahan dengan EPPSA, eh, dia penjawat awam, eh, dan dalam masa yang sama, rumah yang dia nak beli tu dekat kawasan, tak ada putrajaya lah, eh, dekat kawasan Sepang, eh, dekat kawasan Sepang. Okay, cuma dalam kes dia ni, uh, tanah yang dia nak beli ni, okay, dia nak beli tanah sebenarnya, dia nak beli tanah kosong. Okay, ni, eh, uh, kalau ikutkan bank punya market value eh lebih kurang uh, dalam 180,000 lah uh, tanah tu. Ini eh, kita ni lama tahun lepas lah. Eh lebih kurang 180,000 yang bank value kan. Okey. So tanah adalah berstatus rizab Melayu eh leasehold. Eh rizab Melayu leasehold eh. Uh, leasehold rizab Melayu ni apa beza tak payahlah kan eh. So masing-masing boleh tengok balik video saya sebelum-sebelum lah. Eh. Okey. So rizab Melayu leasehold bila dia buat promo SA eh valuation yang dikeluarkan oleh GBH eh untuk tanah tersebut hanyalah satu ratus lima puluh ribu sahaja. Ha satu ratus lima puluh ribu Short tiga puluh ribu kat situ. Sebab penjual memang nak jual tanah tu dengan harga seratus lapan puluh. Dan dia pun dah check dengan pihak bank eh bank apa value bank pun bagi nilaian uh, untuk tanah tu tu saja lapan Eh tapi bila buat permohonan untuk LPPSA punya pembiayaan dia short 30,000 sebab JPPH nilaikan tanah tu puluh ribu. Okey. Alright. So apa yang klien saya buat eh klien saya uh, buat rayuan kepada pihak JPPH untuk naikkan eh uh, revalue balik eh buat penilaian semula ke, ke atas tanah tersebut. Dia buat revalue balik, okey. Revalue balik tu disampaikan kepada JPPH dan uh, dia naik sikit uh, dia naik sikit tak sampai juga RM180,000 dia naik sikit kepada RM165,000 Okay, 150 kan, nanti dia naik sikit lebih kurang RM15,000 naik RM165,000 okay? Uh, so ada short lagi lebih kurang RM15,000 kat situ lah uh, lepas tu, klien saya ni pula isu dia buat pinjaman dengan bank Eh, sebab apa dia ada masalah sikit lah. Eh. Dia ada masalah. Saya tak naklah cerita masalah dia tu apalah. Tapi senang cerita pinjaman dia bila nak buat dengan pihak bank tu tak diluluskan. Dekat situ eh, dia punya ke okay, rekod kewangan dia tak begitu cantik lah. Uh, dan kelayakan dia untuk buat pinjaman dengan IPPC itu memang tak ada masalah. Eh, dari segi gaji apa semua tu tak ada masalah. penilaian yang dikeluarkan oleh JPP saja yang, yang, yang bermasalah di situ. Okey, jadi saya nasihatkan kepada klien saya, okey Encik, kalau Encik betul-betul nak beli tanah ni, okey, saya carilah duit tambahan yang RM15,000 tu eh, untuk top up benda yang tak cukup tadi tu lah. Uh, okey, so dia pun, um, yang saya dengar cerita lah, dia buat lah pinji, eh, penyaman peribadi dengan koperasi eh, untuk dapatkan uh, tambahan RM15,000 tadi tu dan Alhamdulillah benda tu berjaya eh, dan dia dapatlah beli eh, tanah tu. Okay, so happy ending lah. Ha, happy ending lah cerita tu. Itu ha, yang saya nak ceritakan kat situ. Eh, daripada senario yang tadi tu. Eh, tak semestinya harga yang kita nak kita boleh dapatkan dengan apa ni LPPS ni disebabkan laporan penilaian yang dikeluarkan oleh JPPS tu mungkin nilainya lebih rendah. yang eh, berbanding dengan nilaian yang dikeluarkan oleh pihak value ha, okay, tu yang pertama lah. Senario yang pertama. Senario yang kedua, okay. kes yang kedua ni berkaitan dengan TPDS ataupun berkaitan dengan stamp duty. Okay, berkaitan lah yang tadi tu cerita tu lebih kepada LPPSA punya pembiayaan apa ni, perumahan sektor awam kan eh, untuk buat pembiayaan dengan pihak apa ni, LPPSA. Okay, kes yang kedua, senario dia, dia ni uh, kata apa, bayaran duty stamp. Okay. Rumah yang dia beli ni adalah sebuah rumah banglo yang terbengkalai. Ha, uh, terletak kawasan uh, Shah Alam. Ha, uh, Shah Alam bukannya tempat yang biasa-biasa eh. Bukan tempat yang biasa-biasa tapi dekat kawasan Bukit Jelutong. Ha, uh, not Jelutong lah. Bukit Jelutong tu tempat elit kan eh. Dia dekat pinggir-pinggir Bukit Jelutong tu lah. Luas sikit daripada Bukit Jelutong. Okay. Alright. Dia beli, eh, klien saya beli hartanah 1.2 juta. Eh rumah banglo yang tak siap, yang terbengkalai. Memang terbengkalai. Eh, rumah tu memang tak siap. Dengan pintunya tak ada, macam rumah busuk. Ha, tapi harganya satu pun rumah tu, rumah banglo yang agak besar. Eh, kalau kira luas tanah dia lebih kurang dalam 8,000 kaki persegi. Eh, build up dia pun lebih kurang dalam, saya ingat dalam dekat 5,000 kaki lebih lebih lah, eh. dua tingkat eh. tapi rumah tu memang serupa rumah tak siap sebab rumah tu bengkalai eh, rumah tu bengkalai, Penjual ni jual memang jual rugi. Sebab apa? Dia beli rumah tu harga 1.4. Ah ha, dia beli dulu rumah tu, penjual tu dia beli dengan pemaju pada harga 1.4 juta eh tapi pemaju tu sakit eh tenat tak boleh nak siapkan projek tersebut, dia terpaksa jual 2 juta. Dan klien saya beli. Ha, klien saya beli rumah tersebut pada harga 1.2 juta. Okey, bank dah nilaikan eh rumah tersebut mengikut market value keluarkan oleh Valuer Bank tu 1.2 juta tak ada masalah eh tak ada masalah eh dia nak beli rumah tu dengan harga 1.2 juta dan valuation yang dikeluarkan oleh pihak bank pun 1.2 juta Masalah di sini adalah eh bila mana eh saya hantar laporan apa eh, apa hantar TPDS uh, apa ni untuk membayar uh, duit pada pihak lembaga hasil dalam negeri melalui online system Eh, dan pihak lembaga hasil pun mintalah laporan penilaian daripada pihak JPPH. Oh, so, tak ceritanya macam mana. Eh, endingnya macam mana. JPPH keluarkan notis taksiran eh, menilaikan hartanah yang klien saya nak betul pada harga 1.8 juta. 1.8 juta. Ada 600 ribu beza dekat situ. Jin, klien saya punya terkejut. Eh, Kita nak bayar stamp duty, dia dah bajet dah. Okay, aku beli rumah ni 1.2 juta. Eh, Aku nak bayar. Ni bukan cerita magic ataupun cerita markup. Ataupun cerita eh, up ke down ke tak ada. Memang S&P harga 1.2 juta, owner tu pun setuju nak jual harga 1.2 juta. Tak ada nak buat magic, tak ada apa. Eh, Bukannya owner tu nak jual harga satu 1.82 lapan dua tak. Memang dia nak jual pada harga satu dua dan klien saya pun dah beranggapan rumah yang tak siap ni memang nilai dia satu dua dah check dengan pihak value bank pun satu. Tiba-tiba notis tak duty stamp keluar daripada lembaga hasil eh JPPH nilaikan rumah tu pada harga satu lapan juta. Ada beza enam ratus ribu mana tak terkejut eh klien saya eh Ah so bila klien saya tengok dia minta saya buat rayuan. Okey saya pun pergilah eh uh, submit balik eh kita punya rayuan ke Lembaga Hasil eh hantar ke JPBH minta balik rayuan dan sebagainya. Ding dong ding dong ding dong dua kali eh sebenarnya masuk kali pertama diturunkan sikit eh tak cukup. Eh, kita kan beban kat klien saya ni. Eh klien saya ni pula adalah seorang pilot eh pilot yang dah retrench disebabkan COVID-19 ni dia dah diberhentikan kerja pada bulan 5 hari tu eh, sampai tak boleh terbang eh, pasal covid punya hal eh, dan dia gunakanlah dia punya surat eh, rayuan tu dia masukkanlah apa ni penyata akaun dia dia penyata yang eh, menyatakan bahawa dia dalam masalah untuk apa semua Last last eh kita dapat harga tu diturunkan sehingga 1.4 juta. Masih tak dapat 1.2 JPPH kata kawasan tu eh memang harga tanah yang dia buat comparison eh dia buat comparison eh harga tanah dekat kawasan tu memang tak boleh kurang daripada 1.4 juta ha, sebab tu dia nilaikan rumah tu pada harga 1.4 juta juga tak boleh dapat 1.2 ok ha, so uh, apa ni memang uh, juga lah eh klien saya dengan keadaan dia yang baru je kena retrench eh dia kerja dengan satu airline company ni. Dia tak boleh nak terbang dan sebagainya. Gaji pun tak ada. Eh, kena bayar tambahan. Uh, instead of bayar untuk standard 1.2, dia kena bayar untuk 1.4 punya stand 2 kan. Eh. Uh, so, saya kata no choice lah. Eh. Kita dah terpaksa ni. Dan kita pun dah sampai final stage dah. Atau kan dia punya loan pun dah nak disperse dan sebagainya. Kalau dia tak bayar standard tu loan tak boleh disperse. Kan. Uh, so, saya tanya dengan dia. Tuan, tuan memang betul-betul berkehendakkan nak beli... Kumah ni dia kata tuan apa efek disebabkan tambahan yang ada ni dengan apa ni stabiliti yang yang apa ni kena bayar lebih ni apa efek yang berlaku pada tuan? Okey definitely memang saya punya kewangan saya tu akan terjejas lah dia cakap kan. Tapi tuan ada duit tak untuk settlekan stabiliti tu? Dia kata ada. So saya pujuk-pujuk dia cakap dengan dia okey tak apa tuan ini mungkin, mungkin nah, yang dugaan yang kecil yang tuan nak bagi eh, nak tunjukkan uh, kita ni sama ada sabar ke tidak nak uji kita kan eh. Uh, so lepas kita discuss panjang lebar dengan dia setuju lah untuk teruskan. Eh. So terpaksalah dia fork out duit tambahan untuk bayar stamp duty yang lebih tadi tu. Eh, sebabkan eh, isu penilaian harta dengan JPPH. Uh, jadi tentu So, perempuan, ingatkan eh, dua perkara tadi. Yang pertama, bila nak buat loan dengan LPPSA. Yang kedua, bila nak buat stamp duty dengan TPDS. Eh, dengan apa tu, lembaga asyik dalam negeri. Dua-dua ni menggunakan perkhidmatan dan tuan-tuan perempuan perlu faham. Eh, uh, Senarionya, eh, kalau misal kata berlaku pengurangan nilai eh, disebabkan JPPS pula, Eh maka tuan-tuan perempuan yang nak buat permohonan dengan APPSA kena top up sendirilah duit tu. Eh dan sekiranya eh untuk tujuan bayaran stamp duty tadi tiba-tiba penilaian -tiba tinggi berbanding dengan harga yang tuan-tuan perempuan beli eh maka tuan-tuan perempuan perlu bersedia untuk bayar stamp duty pun lebih kepada pihak lembaga asli dalam negeri. Okey. So tu yang saya nak pesan tuan-tuan eh. Right. Okey, Afif ada tanya ni, kalau ada bukti sahih boleh tingkatkan value seperti rumah ada extend atau reno memang kukuh rayuan kejayaan. Yes, betul. So, nak dapatkan bukti sahih tu memang kita nak kena tunjukkan lah. Ha, sebab, minta maaf cakap lah, eh, kadang-kadang dia orang buat valuation report ni, dia orang buat komentar kepada fakta-fakta uh, ataupun figure-figure uh, yang dah Uh, boleh uh, di trace uh, melalui sistem diorang eh uh, minta maaflah eh saya kalau saya salah tolong betulkan eh kalau saya salah tolong betulkan eh kebanyakan valuer dia akan buat comparison method berdasarkan sistem dia ada satu sistem eh dia boleh check Eh, dia boleh comparekan harga dalam uh, kawasan sekitar tu okey dan em um, lah ada buat renovation atau ada buat apa-apa uh, kata apa penambahbaikan kat atas rumah tersebut eh sepatutnya kita kena nyatakan dan kita kena highlightkan perkara tersebut lah eh ambil gambarkan kepada mereka okey ni, ni, ni sebenarnya renovation yang ada dibuat okey so mereka ni pun manusia juga eh tak boleh lari daripada kesilapan eh uh, jadi hakikatnya bila berlaku perkara dia pun akan revalue baliklah uh, dia akan revalue balik Okay, macam dalam kes klien saya yang stand duty tadi yang rumah tak siap tu, rumah terbengkalai tu memang kami dah tunjuk dah eh, supporting dokumen dah ambil, dah tunjukkan rumah tu memang tak siap dengan kak pecah dengan pintu tak ada apa semua Eh, tapi dia cakap sebab nilaian tanah tanah dekat kawasan ini eh, Bukit Julu ha, sebab tu rumah tu tak boleh gendah lagi daripada harga yang dia bagi tu. Ha, itu yang jadi masalahnya kat situ lah. Ha, okay, tapi tak apalah mengenangkan saya cakap dengan klien saya nak bagi dia sedap hati lah. Ni banglo tuan, 1.2 million area Bukit Jelutong tuan. Eh, kalau you betul-betul nak cari dengan harga 1.2 million tu memang tak ada dah. Kan? So ini memang good bargain lah. You beli rumah busuk macam ni walaupun rumah ni tak siap dengan harga 1.2 million tu sebenarnya berbaloi sebenarnya yang you beli. Kan? Compare dengan rumah yang dah siap ke situ harga so tu so, cakap tak apalah eh bayar <laughs> sedekah sikit lebih lah eh sedekah sikit lebih kepada lembaga dan negeri kan eh kita sama-sama tolong beli vaksin untuk covid-19 tu so, cakap <laughs> eh so dia pun gelak-gelak dengan saya pun tak apalah okay. kita anggap benda tu macam yalah eh, terpaksa kan lah, nak buat macam ni eh hmm. Roger and Power lah coach dapat appeal dapatkan best lah power mana eh kita kita cuba je kita cuba eh jangan tak cuba kena cuba eh kena cuba nak selamat stamp duty kena tanya market value JPPH dulu since LHDN minta tak tersiran dari eh ha, tapi itulah nak tanya JPPH ni kalau ada friendly party kat dalam JPPH tu tak apalah ha, kalau tak ada friendly party dalam dia susah sikit tu kan eh ha, so cerita kalau katalah kita nak beli rumah nak guna loan LPPSA ataupun nak bayar stamp duty tu eh kalau kita tahu yang kita beli under market value eh di bawah kita kena bersedia eh kita kena bersedia untuk ada duit tambahan nak top up. Kalau sekiranya kena bayar lebih. Ha itu yang sebenarnya yang kita kena buat. Eh. Nilayan loan bagaimana? Loan loan apa ni? Loan uh, bank ke? Kalau loan bank macam yang uh, apa ni saya terangkan tadi dia di kan oleh pihak Uh, Itu yang uh, masa apa ni, rancangan live saya dengan uh, tuan apa ni SR uh, Nurullah saya dah apa ni minta Pak Lah ceritakan eh Pak, Pak Lah ceritakan dalam kita punya YouTube channel ada eh nanti boleh boleh apa ni Cik Aziz boleh tengok kat situ. Betul coach sistem yang kumpulkan transaksi jual beli sebab tu valuation for sale lebih tinggi daripada private. Okey. JPBH ada lebih banyak data transaksi terbaru berbanding value bank. Yes, okay. Itu kalau yang lebih tinggi. Ha, tapi itulah cita yang lebih rendah tu. Ha, right, eh? Itu yang saya cakap. Biasanya transaksi yang dekat kawasan outskirt sikit ni ataupun rural punya area ni yang dekat kawasan kampung yang mungkin tak begitu banyak transaksi. Berlaku. Dia orang ada jam sikit lah. Eh? Mungkin tak pernah lagi ada transaksi berlaku dia orang agak jam sikit lah kat situ nak letakkan nilai berapa kan jadi macam Mahfi beritahu ni saya setuju sebenarnya eh, dengan apa um, cuma kita kena faham eh dia orang ni pun kadang-kadang daripada sistem yang ada tu um, nak relate dengan hartanah yang kita nak urusan tu kadang-kadang tak ada lagi transaksi dekat kawasan tu belum ada lagi Itu uh, tu yang agak susah sikit eh. Uh, so diorang pun agak pening sikit lah bila nak tentukan bila tak ada transaksi sebelum-sebelum kalut sikit lah nak dapatkan figure tu macam mana kan eh. Okay, Tuan Ridwan eh. Coach, macam mana penilaian untuk rumah yang direnovate tanpa kelulusan majlis? Bila nak jual, boleh ke minta kelulusan revise value rumah selepas renovate? Okay. Um, macam yang uh, saya apa ni dah tegangkan tadi, sebenarnya benda, benda tu sedikit sebanyak akan uh, apa tu, menjejaskan nilaian yang dibuat oleh pihak valuer lah. Uh, sebab isu dia gini eh. Renovation. Renovation memang orang kata apa besar gedabak tambah atas, tambah bawah, tambah dapur eh. Dengan pakai apa ke kan eh. Tapi hakikatnya eh renovation yang kita buat tu tidak ada kelulusan daripada majlis. Okay. Valuer nampak, eh, bila nak buat valuation tu sebenarnya, value nampak dah buat renovation, eh, dah tambah extend sana, extend sini. Eh, tapi isu keselamatan tu, yang lecehnya, bila kita tak ada kelulusan daripada majlis, eh, tang, eh, kalau majlis datang, majlis ni sebab dia ada di bawah bidang kuasa dia, dia boleh arahkan untuk robohkan balik. Ha, uh, by law, setiap apa bylaw by setiap uh, PBT tu berbeza eh ha, tapi hakikatnya lebih kurang samalah. Ha mana-mana PBT yang strict eh mungkinlah kawasan kawasan apa membangun dan sebagainya kan eh PBT dia agak strict sikit. Eh dia takkan bagi chancenya you buat renovation you tak submit kita datang kita arahkan untuk roboh you kena roboh. Okay. sebagai valuer dia fikir macam tu. Okay, kalau katalah saya bagi market value tinggi eh, kat rumah you. Kan? Eh? Tapi dalam masa yang sama, saya tahu macam ni tak ada kelulusan majlis. Kan? Tiba-tiba majlis datang suruh robohkan, hari ni rumah ni cantik. Eh, mungkin akan datang bila majlis datang suruh robohkan, tiba-tiba rumah ni dah tak tak rupa macam sekarang ni ha, apa pula saya sebagai valuer nak kena jawab dengan pihak bank macam mana saya nak kena jawab dengan, dengan pihak bank? Evaluation macam ni, kan? Tiba-tiba tengok rumah ni macam ni, kan? Ha, so macam mana kita nak, orang kata apa, uh, dia panggil apa, apa, ni, life tu maknanya nak, nak, nak selarikan eh, dengan apa yang kita dah bagi evaluation report sebelumnya dengan keadaan yang dah bermasalah sekarang ni. Ha, sebab tu value apa dia untuk letakkan valuation yang tinggi eh kepada rumah yang tidak ada kelulusan daripada apa uh, ni PBT lah uh, sama juga macam kata, kata lah kita eh, beli tanah kosong kita naikkan rumah ke atas tanah tu okey katalah tanah kosong tu kita naikkan rumah kita naikkan rumah tanpa dapat kelulusan plan daripada PBT Okay, ni cerita eh. Tadi kita cerita renovate eh. Tambah extend sana, extend sini. Okay, ini rumah tu memang kita tak, masa kita beli tanah tu, tanah tu kosong. Eh, rumah tu kita naikkan. Eh, kita bina rumah dekat tanah yang kosong. Okay? Kalau value datang, nak valuekan rumah yang kita nak jual tu, yang kita bina sendiri tu, dia tanya dengan kita, ada CF, ada ada CCC tak? Ada kelulusan dia yang kita nak jual ni? Kalau kita kata tak ada, ini memang saya buat sendiri, eh, tak ada ambil kelulusan macam mana. Macam mana value tu nak tentukan nilai rumah tu sedangkan rumah tu sepatutnya comply dengan PBT punya undang-undang kecil ataupun by law tadi kan so tuan-tuan perempuan kena fikirlah eh, sebab value ni dia bukannya suka-suka nak bagi valuation macam tu saja dia kena comply dengan dia adalah dia punya what we call apa ni uh, standard practice dia etiquette dia eh. Banyak yang tak berapa faham sangat dan tak berapa jelas sangat tentang benda tu lah. Tu kena tanya valuer sendiri lah eh. Ni berdasarkan pada apa yang saya faham, berdasarkan pada pengalaman saya saja eh. Saya minta maaf kalau ada, ada benda yang salah eh. Kalau tuan-tuan perempuan tanya dengan pihak valuer memang dia kena ada dia punya standard guideline yang dia perlu patuhi eh untuk buat penilaian tersebut. Uh, dan salah satu berlaku renovation dan sebagainya eh, perlu mendapat kelulusan barulah benda tu boleh menaikkan lagi eh, value rumah tersebut ha, bila tak ada kelulusan dan susah lah macam, macam mana dia nak value yang sepatutnya kan eh? so kalau ada kawan-kawan uh, SR kat sini eh, value-value yang ada kat sini tolong betulkan saya kalau saya salah lah eh. Uh, Pak Lah ada kot eh, Pak Lah tak ada, ada ni, eh. tolong komen kat dalam ruang komen tu eh. Okay, Tuan Arif Soekarno, okay. kalau rumah corner lot tapi owner dia buat rumah lagi satu dalam tanah tu. Oh, okay. kira value rumah sebab dalam satu geran dah dapat kelulusan. Consider sebagai dia bila jual rumah, satu geran, rumah yang corner lot yang ditambah biji lagi of the apa ni, tanah ataupun rumah yang dia nak jual tu lah. Uh, dia tak bolehlah nak kira asing sebab you nak jual, kan you kena transfer the whole. Uh, eh? Okay. Saya faham eh yang Tuan Arif beritahu ni. Rumah tu corner lot. Eh? Ini rumah, yang ni tanah kan? Okay. Kat tanah tu dia naik sepijik rumah. Kan? Okay. Kalau dia naik sepijik rumah tu, okay. So daripada sini, uh, Arif beritahu dah dapat kelulusan. So kita assume memang, memang dah ada kelulusan lah. So bila dah ada kelulusan, value akan kan besal dan juga rumah tambahan tu sekali eh sebab bila kita nak sign SMP kita tak boleh nak sign SMP ataupun nak jual sebahagian je rumah yang kita duduk ataupun rumah memang asal tak boleh kita kena jual sekeping tanah tu lah rumah yang baru naik dengan rumah tambahan tadi tu kan eh so kalau tanya pendapat saya memang uh, dari nak transfer memang transfer dua-dua sekali dan bila nak buat evaluation memang kena valuekan kan dua-dua sekali. Ha, dengan syarat rumah yang baru naik tadi tu dah ada kelulusan. Tu tak ada apa-apa isu di kemudian hari dengan pihak PBT dan sebagainya lah. Ha, okay. So itu yang saya rasakan. Eh. Pendapat saya macam tu lah. Eh. So terima kasih banyak-banyak kepada semua yang bertanya. Eh. So uh, sikit lagi saya nak sentuh tentang uh, bentuk, uh, penilaian JPPH ni tadi. Okay. Um, kan eh, daripada awal tadi bila tuan-tuan perempuan nak beli rumah ataupun nak beli tanah kena pastikan eh, valuation yang dikeluarkan oleh pihak bank tu berapa nilainya Okey, nak lagi mudah eh, kalau katalah nak buat estimation lah dia panggil eh, nak buat estimation kita boleh anggap eh, akan nilaikan setidak-tidaknya 10% lower than bank punya value Ah, ha. Okay, so kalau nak selamat lah kat situ, contoh macam katalah kita beli uh, rumah dekat apa ni, Kajang eh. Bila uh, saya duduk Kajang, senang cerita Kajang lah kan eh. Okay, kita tahu bank punya market value, bank dah bagi rumah kat Kajang ni katalah RM500,000. Eh, RM500,000. Jadi nak selamat bila kita nak buat loan dengan LPPSA, eh, eh, nak buat kita nilaikan paling-paling tidak pun at least 10% lower than market value yang bank punya valuation. Kalau tadi kita dah check market value bank yang bagi RM5,000 kan, eh, kita nilaikan rumah kita ni RM450,000 eh, kalau kita buat loan dengan LPPSA. Lebih selamat macam tu. Okay, ha, tapi saya tak cakap dia pukul macam tu eh. Dia tak, tak, tak adalah pukul rata semua macam tu. Tapi sesetengah kawasan yang mungkin agak terpencil ataupun agak terkedalam eh pinggir-pinggir bandar ah, transaksi yang tu yang tendensi untuk value dia lebih rendah berbanding value bank tu memang ada ah, kalau kawasan-kawasan dekat tengah-tengah bandar dekat kawasan uh, ah, kata mun dan sebagainya yang dah banyak transaksi ah, kalau kawasan-kawasan tu biasanya tak ada masalah sangat lah eh, tak ada masalah sangat eh? okay, jadi kesimpulan yang saya nak sampai lebih kurang dah sejam lebih kita bersiaran 1 jam 16 minit saya tengok jam saya ni eh, saya boleh simpulkan di sini bahawa tuan-tuan perempuan eh, yang nak buat pinjaman eh, sebaik-baiknya tuan-tuan perempuan kena ada duit tambahan eh, ada duit tambahan untuk yang kita panggil sebagai wang beza tadi tu ha, kalau tak cuba. Katalah kita nak beli rumah ni memang ngam-ngam kita nak beli eh. Kita nak beli rumah ni memang loan yang kita nak apply dengan APSA tu ada katalah serata lima puluh ribu kita punya eligibility, eh dari segi kelayakan tu kita boleh beli rumah tu tak ada masalah eh. Uh, tapi nasihat saya sebaik baiknya tuan-tuan perempuan kena ada duit simpanan eh untuk top up. Eh sikit Uh, pengurangan ataupun nilaian yang ditetapkan oleh JPPH tu lebih rendah berbanding dengan eh, harga yang tuan-tuan perempuan nak beli tadi tu. Uh, so berapa persen yang tuan-tuan tu perempuan kesihkan eh, kena ada kalau tanya pendapat saya nak cantik paling-paling tidak pun 15% lah. Eh. Uh, 10% pun boleh eh, tapi 10% tu bagi saya tu mungkin tak lah eh. Uh, sebaik-baiknya kena ada nak kena apa ni basikan lebih kurang adalah 15% eh le lagi banyak lagi bagus ha, sebab macam saya beritahu tendensi untuk nilaian yang ditetapkan oleh JPS tu lebih rendah tu memang ada dan biasanya dia main dekat range 10% tu ha, another 5% tu sebenarnya untuk bayar legal fee eh nak bayar apa tu stamp duty dan sebagainya and so 5% kat situ memang kita kena adakan untuk ni lah kos walan lah bila kita nak beli rumah tadi tu lah kan ni eh? Uh, jadi nak lagi cantik eh, nak beli rumah, nak buat loan dengan LPPSA ni saya syurkan tuan-tuan perempuan kena ada kat tangan kan eh, nak lagi bagus eh, 15% ataupun lebih itu uh, yang saya boleh uh, syurkan lah pada tuan-tuan perempuan -tuan semua eh. alright, so saya rasa itu saja eh, perkongsian saya untuk maaf atas mutu video yang tersekat-sekat eh, dengan line internet yang mungkin tak berapa stabil pada malam ni uh, insyaAllah minggu depan saya cuba rectify lah eh kalau ada live yang kita buat eh, saya cuba mahan yang ada eh, dan uh, saya ucapkan ribuan terima kasih banyak-banyak kepada teman-teman semua yang sudi bersiaran uh, secara live bersama saya pada malam ni uh, saya akan uh, video ni dan akan upload pula di youtube channel saya And nanti saya akan buat editing sikit dan uh, lepas dah upload tu nanti tuan-tuan -puan, puan boleh tengok rakaman uh, siaran live ni di